Dan saudara, apa kata kita langsung ke RTM Sabah pula bersama Raswin Setia di sana. Raswin. Terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cuti bagi 8,000 atau 80% daripada 10,000 anggota bomba, khususnya pegawai-pegawai operasi di seluruh negara akan dibekukan seminggu sebelum dan selepas Hari Raya Aidilfitri. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM, Dato Muhammad Hamdan Haji Wahid, hanya 20% anggota dibenarkan bercuti. Cuti ini kita akan beku kan sehingga satu minggu selepas perayaan, iaitu selepas hari raya, tetapi seminggu sebelum, seminggu selepas, tetapi hanya 20% dibenarkan untuk bercuti. Itu pun orang yang telah bercuti tahun lepas tidak akan dibenarkan bercuti pada tahun ini, khususnya untuk pegawai-pegawai operasi seluruh negara. Selain itu, JBPM juga mengerahkan 305 balai di seluruh negara beroperasi 24 jam dan meronda kawasan-kawasan berisiko berlaku kemalangan atau lemas. Dato Muhammad Hamdan ditemui pemberita selepas Majlis Iftar Ramadan bersama warga kerja JBPM di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, 23 balai, 6 zon dan 6 bahagian pengurusan di Sabah menerima sumbangan kuih mui. Pembinaan Kompleks Mahkamah Syariah Negeri Sabah di tapak seluas 2 hektar dengan peruntukan berjumlah RM67.86 juta bersebelahan dengan Masjid Bandaraya Likas Kota Kinabalu dijangka siap sepenuhnya pada 8 Mei 2020. Menurut Timbalan Ketua Setiausaha Kanan Jabatan Perdana Menteri, Dato' Haji Hasnul Zamzam Haji Ahmad, ketika ini kerja-kerja pembinaan bangunan kompleks tersebut sudah mencapai 45% siap. Ia dibina dengan reka bentuk Islamik dan berunsurkan seni bina etnik Sabah berbentuk sirung dengan ketinggian 4 tingkat dan berkeluasan 10,017 meter persegi. Apabila siap kelak, bangunan kompleks berkenaan akan dilengkapi dengan 3 Dewan Bicara Mahkamah Rendah, sebuah Dewan Bicara Mahkamah Rayuan serta 2 Dewan Bicara Mahkamah Tinggi. Susunan fungsinya lebih teratur kerana ia dirancang bersesuaian dengan fungsi yang perlu dilaksanakan oleh Mahkamah Syariah dengan mengasingkan bilik-bilik bicara mengikut tahap ataupun tingkat kes-kes yang dibicarakan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas meninjau projek pembinaan Kompleks Mahkamah Syariah Kota Kinabalu bersebelahan dengan Masjid Bandaraya Likas Kota Kinabalu. Turut serta dalam lawatan ini Timbalan Setiausaha Kerajaan Persekutuan Yahya Sulaiman. Majlis Pecah Tanah Projek Pembinaan Kompleks Mahkamah Syariah Kota Kinabalu ini telah dilaksanakan pada Februari 2015 dan surat tawaran kepada kontraktor dilantik dikeluarkan pada 9 Oktober 2017. Pembinaan kompleks berkenaan agak terlewat berikutan beberapa faktor seperti tambakan kawasan payak dan kekangan keuangan. Sementara itu, dalam majlis berasingan, Dato' Haji Hasnul turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Johar, Dato' Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan menyampaikan warka persilaan undangan kepada Tun Dr. Haji Johar dan isteri Toh Puan Haja Nurlida Tan Sri RM Jasni ke istiadat pertabalan Yang di-Pertuan Agung di Istana Negara Julai ini. Sabah merupakan negeri pertama yang dikunjungi bagi menyampaikan warka persilaan keundangan tersebut dan akan diikuti Selangor dan negeri-negeri lain mengikut pengesahan pihak Istana Negara. Tindakan pantas Jabatan Bomba dan Penyelamat berjaya mengeluarkan seorang remaja yang tersepit di dalam kenderaan. Remaja berkenaan terlibat dalam kemalangan di Jalan Pontian, Taman Pulai Perdana, Skudai. Mangsa Irfan Ezamri, 19 tahun yang tersepit di bahagian tempat duduk kereta berjaya diselamatkan dalam masa 5 minit. Pegawai Operasi Balai Bomba dan Penyelamat BBP Skudai, Penguasa Bomba 2 Muhammad Azlan Ramli berkata kereta dipandu
anu mangsa dari arah Skudai ke Pontian telah terbabas dan melanggar tiang lampu Majlis Menderai Iskandar Puteri MBIP. Seramai 8 anggota, sebuah jentera dan sebuah unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS dikejarkan ke lokasi kejadian sejurus menerima maklumat. Mangsa kemudiannya dihantar ke Hospital Columbia Asia Iskandar Puteri untuk rawatan lanjut.